Dah eh? Boleh? 23 orang. Kau ada lagi yang nak masuk? Last kita about 50 ya. Tapi tak tahulah yang lagi 17 tu memang tak boleh masuk or apa? Yalah. Kotlah terlepas ke, terlepas bandang ke kan? Whatever lah eh. Kita start lah eh. So saya repeat balik. Saya repeat balik lah. Similar matrix ni penting sekiranya kalaulah kalau kita ada diagonalized matrix, kita akan menyenangkan dari segi numerical computation. Sebab kenapa? Sebab kalaulah A ni similar to another matrix B dan matrix B tu adalah diagonalized matrix. Jadi kalau kita nak cari let's say A to the power of 100 pun tak susah. Because A ni adalah sama dengan PD P inverse. D ni ialah B lah. B similar matrix to A tetapi kita tulis dia dalam D sebab D ni somehow a diagonal matrix. Okay. Nak jadi diagonal matrix yang macam saya finalize dalam nota ni lah. You boleh even buat your own nota. Kan? Kalaulah dia ada linearly independent eigenvector, then dia akan A dengan B tu, B tu adalah diagonal matrix. A similar to B. A dengan B adalah mempunyai eigenvalues yang sama. Okay? Tapi B ni akan ialah diagonal matrix lah. Okay. So kalaulah D ni adalah diagonal matrix, kalau you nak cari A to the power of 100 pun, A to the power of 1000 pun tak susah. Sebab kalau biasa, you nak cari A to the power of 1000 susah. Sebab you nak kena darab A matrix lah eh. Sebanyak 1000 kali. Kan susah tu dah lah, A tu bukannya diagonal matrix. So cara dia, kalaulah D ni adalah diagonal matrix, PD, P inverse kan, to the power of 100, ialah you boleh tulis dalam bentuk macam ni. Tapi P dengan P inverse ni banyak yang boleh cancel. Yang tinggal P dengan P inverse yang belakang ni saja dengan D to the power of 100 depending on you nak carilah. P to the power of 1000 lah. Kalau D 100, A 100 lah. Okay. So ianya tak susah lah sekarang ni. So P kat tepi ni, P inverse kat belakang ni, yang D 100 kat tengah. Diagonal matrix to the power of 100 tak susah you nak cari. Sebab you cuma power kan yang parts diagonal ni saja. So negatif 1 kuasa 100 darab kuasa 100 dapat 1. 3 kuasa 100 dapat 3 to the power of 100. Kan? And after that baru you darab dengan yang P darab dengan this one dengan P inverse ni. So ni adalah sebablah kenapa kita perlu belajar tentang similar matrix yang merupakan B ni adalah diagonal matrix. Okay. So untuk you cari ni eigenspace semua ni. Eigenspace ni pula belajar daripada kat atas ni. Kan? Yang kat atas ni lah. So macam yang ni kan karakteristik polinomial, yang ni belajar masa linear algebra lagi. Kan? So dapatlah lambda U sama dengan 5 dengan lambda sama dengan negatif 1. Negatif 1 ni repetition lah. 5 dengan negatif 1. Untuk eigenspace, lambda sama dengan negatif 1, A minus lambda I darab dengan vector X equal to 0 vector. So A plus I lah. Plus I. So yang ni, you tambah dengan diagonal parts dia sama dengan 1. So semua jadi 2 lah eh. So 2 semua. So you darab macam biasa dapat 2x1 plus 2x2 plus 2x3. So ni persamaan yang you dapat. So lepas you simplify, you dapat x1 is equal to negative x2 minus x3.
So dalam bentuk yang you boleh tulis ialah negative S minus T. Okay. Dengan X 2 ialah S, X 3 ialah T. Okay, so ni persamaan yang you dapat. And then untuk cari basis dia, basis bagi space, eigen space, E lambda sama dengan negative 1, you kena buat linear combination of vector S dengan T. Kan? So negative 1, 1, 0 darab dengan S plus negative 1, 0, 1 darab dengan T. So ini adalah satu basis dia dan ini adalah satu basis dia. Okay, negative 1, 0, 1, negative 1, 1, 0. Kan? Satu lagi lambda ialah 5. Satu lagi lambda ialah 5, kan? And then you kira lah macam tadi lah. Eh. So ni 5, tolak 5, 5i, so dapat negative 4 kat tengah. So you buat macam tadi, so at last you dapat basis dia 1, 1, 1. Okay? Eigen space T lah, T, T, T semua. Okay, and then untuk P, P ni ialah matrix yang untuk map antara A dengan B lah. Okay, so P you, you atur daripada daripada basis yang you dapat. Okay, so basis you negative 1, 1, 0, negative 1, 0, 1 dengan 1, 1, 1. So tak kisahlah you nak atur macam mana. So let's say you nak atur yang ni dulu, 1, 1, 1, negative 1, 1, 0 dengan negative 1, 0, 1. Okay, so you atur, dapatlah P. Kan, so P inverse AP dapat ni. So ni adalah diagonal. This is a diagonal matrix. Dan this is a matrix B. This matrix ni adalah similar dengan A, matrix A. Dan kedua-dua matrix A dengan dengan matrix B ni mempunyai eigen values yang sama. You boleh check lah. Okay? Dan you boleh juga atur eigen vector dia. So this is called eigen vector dengan different order, kan? Let's say yang ni negative 1, 1, 0, negative 1, 0, 1 dengan 1, 1, 1. So you dapat lagi another another matrix. So kalau yang ni B, so yang ni mungkin let's say you kata apa? D lah. D, kan? And dia adalah diagonal matrix juga. Okay? So boleh lah? Ni different arrangement lah. So P ni depends on the vector yang kita dapat. Okay? Vector yang kita dapat daripada aturan lah. You boleh atur suka hati you. So bukannya fix lah P tu apa, mapping tu sama je semua untuk dapat satu saja, bukan. Could be P, could be Q. Kalau you atur lagi, you boleh dapat another mapping. Kan? And matrix yang you dapat tu diagonal matrix yang lain lah. Mendingan yang ni, let's say B, yang ni D, mungkin you dapat another matrix yang mungkin F ke, kan? And F tu mungkin diagonal juga. Okay, you boleh guna yang mana-mana lah. Okay? So, nak tahu dia diagonalize ataupun tak, you boleh tengok in terms of eigenvalues dia. Dia kata kalau distinct ni maksudnya semuanya berlainan lah. 3, 1, 7. Tak ada repetition. Matrix tu confirm diagonalizable. Kan? Tak semestinya yang tadi repetition juga, kan? So, lambda tadi repetition. Lambda sama dengan 1, sorry, negative 1, repetition, kuasa 2. Sorry, this is kuasa 2. So, ada 2 lambda, negative 1. So, tak semestinya kalau dia repetition tu, dia tak diagonalize lah. Dalam case ni, dia still diagonalize. Okay? Kalau dia distinct ni berlainan, the matrix is diagonalizable. Okay? So itulah.
So tu adalah dia punya, yalah, yang lain-lain tu saya rasa you dah belajar ni. Ortogonal dengan ortonormal pun dah belajar. Ortogonal set dia apabila V, VI darab dot product dengan VJ sama dengan kosong. Kan? Okay. V ni ialah apa? Vector dia lah. Eigen vector. Eigen vector dia, kalau you darab, you akan dapat sama dengan kosong. So that is orthogonal. And then kalau ortonormal pula, dia okay. Ini dulu lah. Orthogonal dulu. So let's say you ada berapa? Tiga set eigenvector. 2, negatif 1, 1. 0, 1, 1. Dengan 1, negatif 1, 1. You darab semua ni. Dot product. V1 darab dengan V2 dot product. Mesti dapat 0. V2 darab dengan V3 dot product pun dapat 0. V1 darab dengan V3 dot product pun sama dengan 0. Jadi, ianya adalah orthogonal. This set is orthogonal. Okay. And then untuk ortonormal, ada tak? Okay, ortonormal. Ortonormal if and only if QT darab dengan Q is equal to I. Okay. So ini adalah dia punya, ni lah. Dia punya syarat. That is autonomous. And then of course yang ni kita tahu daripada QR factorization lagi kan. Kita dah belajar pasal orthogonal ni masa QR sebab kita nak guna syarat ni. Q inverse is equal to Q transpose. Ingat kan? Kalaulah Q tu adalah orthogonal, maka Q inverse sama dengan Q transpose. Ini pun kita dah belajar tadi. Sorry, hari tu. Kan? Sebab kita nak guna. Kita nak guna properties ni. Okay. So nanti boleh baca lah. Eh. Boleh baca. And dia boleh validate pun. Dia suruh you validate ni. Adakah Q inverse? Boleh carikan Q inverse yang ni dengan Q transpose. Transpose means that you tukar kolom dengan kolom dengan apa tu? Oh ya, kolom dengan another one apa ya? Row dot. Ha? Oh. Ah, row. You tukar kolom dengan row. So yang ni akan jadi 1 0 0 1 kan? And makna bagi simetrik. Simetrik pun sama. Kalau untuk simetrik kan. Ini kan simetrik matrix ni. Dia punya properties ialah A must be equal to A transpose. Ini adalah simetrik matrix. Okay. So kalau kita tengok balik yang ni kan. Kalau you baca dia punya, ni dia bawah symmetric matrix. Kita dah belajar ni hari tu, eigenvector, vectors of symmetric matrix. Verify that the result of the above theorems hold for the symmetric matrix of theorem 1 till 5. So kalau kita tengok, matrix yang 3 darab 3, memang symmetric lah. Negative 2, kalau you transposekan dia, negative 2, 3 kosong, 3, negatif 2, 0 dengan 0, 0, 7 kan. So A transpose sama dengan A. So dia simetrik. Yang ni pun sama. 2, 1, 1 kan. 1, 2, 1 dengan 1, 1, 2. So dia simetrik. Yang ni kemungkinan, because this is not symmetric matrix kalau ikutkan untuk 2 darab 2. Tapi kemungkinan dia adalah, sorry. Trivial lah untuk 2 darab 2. Kalau you tengok, bila you transposekan, dia akan jadi berapa ni? 9, 9, 8. Yang ni jadi 8. And kat sini jadi 3, 5 kan? A tak sama dengan A transpose. Kalau yang ni pula, kalau you transposekan, you dapat 0, 5. 0, 5 dengan 7.
7, negatif 3. So, tak sama juga. A transpose tak sama dengan A. Kan? So, kalau ikutkan dia punya ayat ni, tak betul lah. Verify that there is hold for the symmetric matrix of equation 1 hingga 5 ni. Kan? Adakah maksud dia semua matrix, semua exercise 1 hingga 5 ni adalah symmetric matrix? Kalau you nak tengok, betul ke tak yang A ni adalah holes untuk dia punya properties sebab dia 2 darab 2, you boleh check dia punya eigenvalues. Sorry, eigenvalues dia real tak? Kalau you check ni. Boleh check dengan programming lah. And then, yang ni pun boleh check lah. Orthogonal pun boleh check, kan? You check dulu dia punya eigenvector, tengok. You try darab sama dengan kosong tak? And then dia punya eigenvector linearly independent tak? Linearly independent means that kalau you dapat, let's say eigenvector yang pertama ialah 1, 1, 2. Kalau yang kedua tu dia tak boleh 2, 4 atau 1, 2 kan? 2, 4 atau 3, 6 tak boleh. Tu dia akan jadi linearly independent. Dia nak macam completely different. So let's say macam 1, 2, yang ni yang ni berapa? Let's say 5, 1, 2, 5 bukan 5, 10. Kalau 5, 10 dah jadi linearly independent. Linearly dependent. Nak jadi linearly independent mungkin jadi 5, 11 misalnya. Kan? So kita nak kena tengok jugalah. Dia punya properties tu macam mana. Kalau ikutkan saya, this is not symmetric lah. Tapi mungkin result dia sama dengan yang dikatakan symmetric ni because dia adalah trivial. 2 darab 2 selalu trivial. Okay? Semua yang kita duk belajar pasal diagonal matrix ni sebenarnya kita nak belajar pasal recurrence relations. Ini pun kita ada belajar hari tu, kita ada sentuh sikit hari tu, kan? Ni macam apa? Isu dia ialah bila kita dapat A tadi. So AN plus 2, AN plus 1, kan? Ni ingat baliklah yang kita pernah sentuh hari tu. A darab dengan AN plus 1, AN. Ni daripada persamaan. Persamaan ni. Okay? Ni persamaan yang kita ada ni. And then 6 negatif 8 sama dengan 1, 0. Okay, ni sama dengan semua. Dia sama dengan sampai apa pun. 6 negatif 8, 1, 0 sehingga N. Kuasa 1000 ke apa ke tak kisah. Darab dengan A kuasa 2, sorry A2, A1. Yang ni reduce lah. Ini dia punya power ni reduce. Sub index. Sub index dia akan reduce sampailah A2, A1. Okay. So kita senanglah nak cari yang I cakap tadi. Cari power. Power bagi A. Okay. So A dia sama dengan PD, P inverse. So D dia ini diagonal lah. Okay. Diagonal. Lambda 1, lambda 2. Okay. A to the power of let's say 1000 ke ialah sama macam yang tunjuk tadi. Yang ni yang ini kan? Okay, A1000 ke A berapa ke? A to the power of N. Yang P dengan P inverse ni akan cancel out banyak-banyak lah. Yang tinggal P D to the power of N dengan P to the P inverse sahaja. Yang P inverse yang lain dengan P tadi cancel. Okay. D to the power of N sebab dia diagonal senang saja. Dia kuasa untuk diagonal parts. Okay. Yang ni karakteristik polinomial. Untuk 2 darab 2 senang saja kan. You darab this one minus bahagian ni. Kan. So you dapat x kuasa 2 tolak 6x, okay, plus 8. Okay, you factorize, you dapat x minus 2, x minus 4. Okay.
So x is equal to 4 dengan x is equal to 2 lah. And then buat yang macam I cakap tadi, A tolak dengan lambda I x, kan? Lambda kat dalam yang ni 4 lah. So A tolak 4i, x equal to 0. Okay, so 4i diagonal dia adalah 4 lah. So dapat ni. So dapat matrix ni. Rasa saya dah tulis kat sini lah. Ini kan. So dapat 2x 1. Okay. 2x 1 tolak 8x 2. So your hubungan dia, relation dia ialah x 1 is equal to 4x 2. Ataupun x 2 adalah sama dengan x 1 bagi dengan 4 lah. Okay, so ni adalah satu dia punya eigenvector dia. Okay, yang seterusnya lambda dia adalah 2 kan? So lambda adalah 2. So you darab dengan lambda I sama dengan dapat ni lah. Dapat 4, negatif 8, 1, negatif 2. And then you darab dengan vector sama dengan vector kosong. Ni vector kosong kan? Vector kosong. Okay, so bila you simplify, you dapat x1 is equal to 2x2. Okay, so satu lagi ialah yang ni x1, x1 per 4. Yang ni x1, sorry, I think this is x1 per 4 kan? So ini silap lah, silap tulis. This one should be x1. X1. X2 ialah X1 per 2. Okay, so bila you tengok kat sini, you dapatlah vector 1, 4, 1. I think dia guna instead of per ni, dia darab dengan 2 lah. Dia darab 2 dengan 2. Yang ni pun dia darab dengan 4. So dapatlah 4, 4, 1. Yang ni 2, 2, 1. So 4, 1, 2, 1. Okay, so ni adalah dia punya P. Vector dia ni lah, 2 ni. And then P inverse, you boleh cari lah. So, this is P inverse. Okay, so, ni persamaan dia. Okay, this is persamaan. You ambil daripada sini lah. A to the power of N ni, kan? Darab dengan A2, A1. Okay. Ni persamaan dia. So, PD to the power of N. P inverse, A2, A1. A2, A1 you tahu. Ini yang diberi, 5 dengan 1. P, P ialah yang you cari tadi. Dia punya eigenvector tadi. Ini adalah inverse bagi P. Okay. And then D pula diagonal yang kita dapat. 4 dengan 2 tadi. P to the power, sorry. 4 to the power of N, 2 kuasa N, because yang ni D kuasa N lah. Okay. And then you boleh solve. Solve dapatlah jawapan. Dia punya soalan ialah nak cari persamaan. Persamaan, find a formula for AN. Kan? For AN. Dia beri AN plus 2. Dia nak cari dalam bentuk AN. Okay. So AN ialah, AN ialah 3 per 2, 4, N tolak 1, so daripada sinilah, tolak 1 half darab dengan 2 N minus 1. Ni dia tolak dia punya index. Kalau ikutkan, ini yang you dapat. AN plus 2 is equal to 3 per 2, 4 N plus 1, minus 1 half 2 N tambah 1. Tapi untuk AN, you tolak dia punya index. So ini adalah persamaan bagi recurrence equation in terms of AN lah. So kalau diberi yang ni. Ni untuk first order je tau. First order. This is first order. Kalau untuk second order, kan, kita takkan belajar lah ni order 2. Kan? Ni ada 2. AN plus 1, AN, AN plus 2 kan. Kita takkan belajar lah. Tapi nak bagi tahunya, you are, you kena, apa, and higher order pun ada. You kena tahulah kewujudan benda-benda ni. Kita akan belajar sampai first order saja, and your final pun akan masuk first order sajalah. First order.
And you kena tahu macam mana nak selesaikan ni secara numerical, sebab kita dah belajar semua benda ni untuk numerical parts in terms of, I mean, guna matematika pun kan. Secara embeddednya dah belajar macam mana nak cari eigenvector, macam mana you nak guna Gram-Smith kan dalam QR factorization hari tu kan. So kena tahu balik lah, kena revise balik setiap satu. Takut you all tak ada connection dengan benda tu, jadi macam tak apa-apa nak ingat. Tapi actually benda yang kita dah belajar, macam mana nak cari V ni, macam mana nak cari V2 by guna matematika. Patut boleh kan. And daripada situ P inverse ni macam mana nak cari kan. Boleh lah. So boleh tak? Ada soalan tak? Ada tak soalan? Oh, tak ada, kita dah nak habis ni. Minggu depan kira cuti raya betul lah. Dah tak ada kelas lah. Ada soalan? Tak ada? Tak ada? Ada sesiapa nak? Ada, ha? So far tak ada. So far tak ada. Okay, soalan dua. Dua soalan. Dia final assessment, bukannya final exam. Tapi still, you kena submit lah. Kena submit, of course you kena submit through. Adakah yang ada masalah internet? Tak ada kan? Semua okay kan? You buat PDF, menyenangkan saya lah. Make sure you compile everything, biar clear nampak. Tulis nama you, sebab I kadang-kadang tak pasan kan? Nama kadang-kadang you letak kat file punya nama, file name tu. You letak you punya kad matrix semua. Susah saya nak tengok, sebab benda tu hidden kan? And then make sure you letak satu saja file, walaupun you guna matematika ke apa, compile semua everything. You should have enough masa lah. Masa saya rasa, kalau tak silap saya, berapa masa, berapa jam saya tak pasti. Tapi enough lah untuk you buat. Okay, compile, make sure hantar satu file saja. Kenapa saya selalu cakap macam tu? Sebab saya download semua, the whole things, sekaligus, bukan saya check satu-satu. Kan? Susah lah. And then baru saya detect siapa yang ni tak ada nama ni. You tak boleh expect saya download, saya tahu, oh you connect dengan orang yang ni, apa, yang you upload tu kat tapak you. Tak boleh lah macam tu, because saya tak perasan nama you apa. Tak pasal-pasal lah kena cari balik. Okay, so make sure menyenangkan. Satu lagi, make sure you public kan. Jangan private kan. Kadang-kadang sampai berhari-hari saya request untuk view pun still tak approve lagi kan. So make sure getilah cara nak publikkan tu. Jangan sampai saya terpaksa request. Dahlah saya terpaksa request, dah kena tunggu masa lagi kan. Nak kena cari lagi siapa orang ni, sebab saya download sekaligus. Kadang saya lupa nak take note siapa yang apa perlukan saya untuk request. Boleh ya? Ada tak yang lain? Noted. Okay. Yang related to this ada tak? Dia tak susah sebenarnya. Cuma you kena revise balik berkenaan dengan revise balik berkenaan dengan QR yang masa kita belajar pasal Gram-Smith semua tu, sebab dia related. Okay, make sure you revise. Sebab yang tu yang akan ada dalam matematika. Dalam ni tak ada dalam matematika kan? Apa? Dia tak tunjukkan matematika, tapi dalam ni sebenarnya ada sebenarnya. Programming sikit. You sebenarnya boleh predict kot soalan dia apa. Ni. Eigenvector, eigenvalues kena tahulah kan. Inverse, ni kena tahulah. Doktor, yang final tu cover chapter berapa, doktor? Dua chapter. Dua ha, ya. Yeah. Dua. Chapter ni dengan chapter sebelum ni enam, apa? Chapter 6 lah. Tak ada chapter. Oh, chapter 6. Chapter 6 ke? Balik. Chapter 6 ialah. Ya, yeah, power. Yes, power. Power belum kan masuk? Okay, yang ni pun ada. Orthogonalize, diagonalization ni untuk cari Gram-Smith ni. Untuk cari vector. Ni untuk orthogonal diagonalization lah.
Okay, you boleh guna command ni ataupun ni command ni based on formula untuk Grant Smith kan? Boleh guna projection ataupun apa? Boleh tengok balik tak yang saya pernah ajar dulu untuk QR? Saya lupa lah. Chapter berapa? QR. Factorization. Kita guna command apa? Untuk Grant Smith? Kita tak belajar? Belajar kan? Grant Smith doktor tak ajar command, cuma doktor masukkan dalam assignment satu. Tapi dah ada ke belum matematika dia? Oh, ada. Ada kan? Ni ha. Guna formula ni pun boleh untuk mencari orthogonal basis. Yang saya tunjuk tadi untuk apa? Ni kan cara nak cari ni, ini adalah secara manual. Yang kita duk belajar ni, yang kita duk belajar ini guna formula ni masuk dalam programming tu untuk inilah. Ini kan, ini pun sama. Ini dia punya programming yang sama lah. Okay, and then ni untuk normalize. Dah baca dah semua ni sebenarnya. And then ni P transpose. P is equal to the transpose of this. Okay. Nanti tengok balik. Make sure tengok balik. Okay, sebab confirm masuk. Mana nak cari. Okay, kalau tak silap saya lah. Saya pun lupa saya buat soalan mana. Saya tak ingat. Tapi sepatutnya adalah maksudnya macam mana nak cari in terms of matematika. But dalam buku ni tak tunjuk kan? Dalam recurrence ni tak tunjuk. Tapi of course you dah tahu semua ni guna matematika sepatutnya. Kan? Eigenvalues pun you boleh tahu cari. Lagi senang daripada nak cari karakteristik formula ni. Okay? Tapi of course you kena tahu juga cara nak cari ni. Matrix saya bagi dua darab dua saja, senang saja. Okay? Boleh lah? Power method senang, lagi senang untuk chapter 6 tu. Dia ada empat je kan? Yang inverse, apa lagi? Inverse power and then apa? Aku dah lupa lah. Shifted inverse semua tu, tu untuk cari dominant eigenvalues. And you kena tahulah kenapa kita nak cari dominant eigenvalues ni. Sebab kita nak check adakah matrix, coefficient matrix tu boleh guna untuk iteratif ataupun tak. Sebab kalaulah you punya eigenvalues tu apa, dominant eigenvalues dia keluar daripada radius satu, maka dia tak boleh nak guna secara iteratif. Iteratif tak boleh, terus guna direct. Direct saja yang boleh. Sebab iteration methods ni sangat sensitif. Kalau eigenvalues dia keluar daripada radius satu, terus tak boleh nak guna. Tu sebab kenapa kita nak check dulu eigenvalues dia ataupun dominant eigenvalues. Okay? Boleh ya? Faham tak ni? Hari tu kalau tak silap saya, Tan ada tanya kan? Hari tu pun dia baru faham. Tan, you faham dah pasal spectral radius? Spectral radius saya dah faham doktor. Saya dah tulis dalam nota saya doktor. Nanti you share lah dengan kawan-kawan you lah. Okay, boleh doktor. Pasal special radius tu. Special radius tu sama dengan dominant eigenvalue. Sama. Perkataan saja. Special radius ialah dominant eigenvalues. Kenapa kita nak check special radius? Is because kita nak make sure yang iteration methods work for that matrix coefficient. Maksudnya kalau you ada AX sama dengan B, untuk tahu satu matrix equation tu adalah converge ataupun tidak menggunakan iteration method, you tak tengok coefficient bagi B tu. You tengok coefficient bagi A saja, because your eigenvalues depends on matrix A. Dia tak depends on matrix B. Kan? Eigenvalues depends on matrix A saja, dia tak depends pada matrix B. So A saja yang penting. Regardless matrix B you berapa pun, kan, matrix A ni yang penting. So you kena check matrix A punya eigenvalues sahaja. Okay, eigenvalues dia tak kisah yang mana-mana, yang mana, tapi yang penting dominant eigenvalues tu.
dominan eigenvalues ialah eigenvalues yang paling besar. Mm-hmm. Dan dipanggil spectral radius, kan? Absolute value dia mestilah lebih kecil daripada satu. Tu penting. Absolute value lah. Jarak dia antara origin kosong-kosong tu dengan dengan eigenvalues tu. Absolute value is jarak. Okay. Susah tak doktor? Susah ke tak? Saya rasa tak susah lah eh. Kalau you ada connection dengan semua yang you dah belajar, dia tak susah. Tapi dia agak tak straightforward berbanding dengan your test. Sebab hari tu quiz you tak perform sangat. So saya kasih test yang sangat senang dan sangat straightforward. So mostly semua dapat 20. Okay, 20, 18 semua tu kan. Mostly senang, mostly score lah, your test score. Tapi I think quiz hari tu highest is 6, 6 per 10. Kan? 6 per 10 saja. Tapi cover dah dengan test you yang yang tinggi tu. And your assignment pun agak okay lah. Nanti saya tulis markah bila saya apa? Bila saya free lah untuk saya upload. Okay? And then cuma macam saya cakap tadi, because you punya kita tak buat benda ni secara dalam kelas, maka saya expect that some of you tak ada connection. Yang tak ada connection lah, yang ada connection tak apa, akan lost sikit lah untuk jawab. Okay, tapi dengan benda yang you dah belajar kan? Especially yang bab untuk transform guna matematika, sebab kita tak discuss. Fahamkan maksud I. Tapi kalau you buat balik, you cuba, let's say macam recurrence equation tu, you cuba how do we formulate this in terms of so that I can solve by using matematika, dan saya rasa tak ada masalah. Cuma you kena tahulah macam mana nak dapat eigenvector semua, kan? Boleh? Boleh. Boleh kan? Anda nak check autogonal ke tak? Mungkin you nak check lah. Kalau nak check pun boleh lah. Kalau you tengok dia dah diagonal, diagonal tu saya rasa autogonal diagonalization means that you boleh guna P inverse tu sama dengan PT. Kalau lah dia tak autogonal pun tak ada masalah, you guna P inverse sahaja. Kan? Sayalah guna P transpose. Kalau tak, P inverse sama dengan P transpose untuk orthogonal, untuk orthogonal matrix. Kalau dia tak orthogonal, tak apa. You just guna P inverse saja, tak payah guna P transpose. Okay? Faham tak? Faham tak saya cakap ni? Kat sini lah. Kat sini, P inverse ni. Ni kekal P inverse sebab dia mungkin dia check dia tak orthogonal. Kat sini dia tak check ni. Kalau you nak check boleh. V1 dengan V2 ni dapat tak sama dengan kosong. Kalau sama dengan kosong means that you boleh ganti kat sini P inverse ni sebagai P transpose. Sebab tu adalah property bagi orthogonal. Orthogonal matrix. Faham kan? So kalau dia, kalau you tak check pun tak apa, you tukar saja P inverse. Salah kan? Formalize. Okay. Okay tak? Okay doktor, cuma bukan cuma lah. Ya, assignment satu saya tu doktor, cara saya betul tak ya untuk buat apa Grassmith method kat dalam assignment untuk matematika punya, yang under matematika. Saya rasa betul. Yang mana? Yang assignment Grassmith punya, sebab saya gunakan cara menu dulu, dah habis menu saya untuk check, saya gunakan macam satu automatically dapat jawapan tu. Saya tak ingat lah, you punya yang mana? Which one? Assignment one. Oh, mana satu? Yelah, tapi you punya yang mana assignments? Saya tengok kejap eh. Yang tulis hanya assignment 1 tu doktor, yang keempat tu kot, keempat tu. Ni? Haa.
26. Ni bukanlah nama you. Ain, ni Ain Maisara. Over 30. Bukan saya punya doktor. Saya tengok kejap eh. Saya punya ke mana. Saya tengok Ain punya. Ya. 081. Oh ni salah tu kat mana? Kenapa? Oh okey. Ni sepatutnya guna backwards substitution kan? Kat sini. Yang ni Grant Smith ni, kau tengok Ain. Ni lah, guna ni lah. Ni dia guna formula kan? Ha, boleh lah, you nak guna formula. To find orthogonal basis. Ni untuk 4 darab 4. Ya, doktor. 4 darab 4, okey lah nak guna ni kan. Tapi kita punya 2 darab 2 saja, senang sajalah. Okay. Tapi apa pun dia connected lah eh. Boleh-boleh tengok balik. Betul lah ni. 081 tu doktor. Okey nanti. Betul kan? Sama aja rasa mostly guna cara yang ni. Yang matematika tu doktor. Matematika. Okey yang ni ya. Yeah. Oh so ada dah lah projections. Patutnya projection tapi saya tak tulis. Oh, projection wajib tulis penuh kan? Dalam yang ni dia tulis proj saja. Salah ni ya. Tak boleh ni. Ni akan salah. Command dia salah. Tak ada dalam matematika proj saja. Di projection. Sepatutnya saya tulis dalam menu secara menu dalam apa? Dalam matematika saya. Dan saya untuk check jadi kena normalize sekejap dan dapat jawapan dia sama ke tidak. Macam tu. So yang ni okey lah ni. Saya tak ada kata salah pun. And then you normalize. Orthogonalize. Okay. Betul lah ni. If you want to answer with exact value, orthogonalize NA. And ni untuk exact lah. Okey, rupanya dah ada dalam assignment. Saya pun lupa. So, baca baliklah. Yang mana yang berkaitan tu baca balik. Okey, boleh doktor. 081346 tu yang saya punya doktor. Check. 08 1 yang the second last tu doktor. Ni. Ya. 29 ah. Tinggilah ni. Mana you? Zaimira, Nurul Nabila, Nur Hanif, ayo ni. Ni kenapa saya cakap, oh. Macam mana you boleh? Yang ni A, yang ni pun A. You should be different kan? Tu tolak macam kat situ saja. Saya hanya ikut yang macam dalam apa nokta doktor punya. Saya ikut tak, you tak boleh kata yang ni A juga kan. Ni matrix lain. Betul tak? Oh. Betul tak? Betul. Kalau yang ni A, yang ni sepatutnya different matrix kan? Oh, okey. Faham doktor. Oh, ni pun salah because of yang I cakap tu. Guna backward kan? So, Ain tu ni kenapa dapat 26 ah? Mesti ada salah lagi. Oh, Q. Tapi saya tulis A. Ni salah kat mana? Oh, because of this. Tengok balik lah. You nak ke assignment you balik? Saya dah marking sebenarnya. Nak ke? Ke saya kasi nah, yang nah. Highest saja you tengok balik. You tengok yang highest saja boleh? Penat lah nak kasi semua. Semua kan? Mm-hmm. Yang ni siapa? 28. Dari Zuan. Dengan Fakullah. Okay. Eh? Tapi ini pun sama. Yang ni pun backward substitution. Tak boleh nak guna inverse macam ni kalau tak hilang purpose kita. Kita nak elak guna inverse L. Kan?
kan? Tak apalah kalau you all nak, saya macam mana cara nak kasihnya? Boleh ke kasih folder yang compress kat WhatsApp? Tak boleh kan? Bukan masuk dalam My Guru, boleh compress ke? Tentulah saya letak kat My Guru lah eh. Saya letak hari ni. You all boleh tengok balik. Rupanya berkaitan kan? So you all make sure baca balik lah. Kena dengan you all. Boleh ya? Boleh doktor. Boleh doktor. Okay, so thank you very much. So ada apa lagi nak share dengan saya? Tak payah cuak-cuak lah. Benda tu senang saja. Soalannya senang. As long as you baca balik. Apa, kita punya nota tu dan cuba faham, saya rasa tak ada masalah. Saya buat soalan lebih kurang saja dengan recurrence equation yang dalam buku ni, kan? Dalam buku ni, kan? Tukar-tukar nombor saja. But then, matematika parts lah, you tak buat lagi. Cuma you buat kat rumah. I trust you lah in terms of matematika, but saya rasa saya dah ajar you pulun betul-betul dalam matematika. In terms of theory, saya rasa saya kurang tekankan. Saya expect you baca sendirilah. Tapi in terms of matematika, saya expect you dah pandai lah. Eh. Betul tak dah pandai kan? Oh, saya faham doktor kenapa saya ada Q dan A sebab jawapan A dan jawapan Q adalah sama doktor. Sebab yang A itu adalah tekukan jawapan Q saya betul. A itu adalah jawapan untuk Q dan Q itu untuk tentukan adalah betul ke tidak macam tu doktor. Sebab Q ni memang ada automatically ada jawapan dia, tapi saya hanya gunakan A sebab A ni adalah apa secara manual, macam mana saya dapat ni secara manual. Sebab A dan Q punya jawapan adalah sama doktor. Kenapa you guna A? Sebab A, sebab saya, yang ini adalah dalam apa secara finalize dia doktor, yang A itu untuk sebab saya apa yang A1, A2, A3 ni adalah macam mana saya dapat jawapan untuk A1, A2, A3 dan yang A ni, yang matrix ni adalah finalize, adalah macam cakap secara keseluruhan macam mana saya dapat A1, A2, A3 itu. Dan untuk Q ni sebab memang kita dapat jawapan kalau gunakan matematika secara automatically. Memang Q pun memang dah dapat, tapi yang A ni adalah secara manual dan Q ni adalah secara matematik. Jadi saya gunakan A sebab saya rasa ini adalah cara macam mana saya dapat gunakan graf ni dan macam mana saya dapat jawapan tu. So jadi saya gunakan A tu. Okay, tapi saya rasa saya letak 29 ni bukan sebab A, Q dengan AU lah, sebab saya rasa yang kat sini yang saya tolak markah. This one. Bahagian inverse ni. Okay. So tu sajalah, nanti saya compile letak dalam My Guru lah eh. Nanti you download kat situ. Boleh tengok lah yang kawan-kawan you punya juga. Boleh ya? Eh? And then tengok baliklah nota saya buat dalam masa yang sekejap. Saya tak pasti ada silap ke tak, tapi dia sebenarnya summarize daripada yang ni. Kena check baliklah eh. Saya takut saya salah. Okay, kalau salah bagi tahu saya. Okay. You sepatutnya lagi mahir daripada saya kan in terms of belajar, sebab you spend more time than me. I kadang-kadang baca sejam sebelum kelas. You patut baca dah macam berjam-jam. Kalau saya student dulu, saya baca berjam-jam sampai semua ayat saya boleh hafal. Kan? Tu saya lah zaman dulu-dulu, zaman sekarang tak ada masa. Kan? Banyak benda nak kena fikir dengan kerja semua. Okay, so makin lama makin okay buat matematika. Tu betul. Matematika tak susah lah. Tapi setakat ni kita mampu guna crack saja. Tapi apa? Tapi boleh lah kan setakat maksudnya crack dengan yang original pun sebenarnya fungsi dia sama saja. Tak ada
beza pun. Kalau ada duit, then boleh guna yang original. Tapi kalau tak ada duit, tak apa, kita crack je. Sama juga dengan library genesis yang selalu saya ajar. Pernah kan saya ajar? You boleh hack buku. Pernah tak ajar? Tak pernah? Pernah. You boleh, tapi janganlah crack buku lepas tu jual kat orang. Untuk kegunaan sendiri, saya rasa okey je. Ni nak letak dalam YouTube ni kan habis. Habis saya kononnya saya mengajar apa cara nak hack pula kan. Aduh, hai. Kan, okeylah. Okey ah. Ada soalan lagi tak ada? Okey, bye. Assalamualaikum. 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 Hai, Mai Sarah. Hai, Dr. Hai.